pada 2010, kerajaan pimpinan Dato' Sri Najib telah mengambil ketetapan untuk membuat pemindahan penduduk-penduduk di Kampung Hasan ke kawasan perumahan baru yang saya nampak di belakang ni, yang lebih tersusun dan indah. Rumah PPRT Taman Danau ni, pemindahan ni dibuat baru-baru ini. Ini merupakan janji pilihan raya kecil kita 2010, penempatan semula. Hari ini kita nampak satu perumahan Taman Danau berkonsepkan satu Malaysia. Semua kaum duduk di sini. Masyarakat majmuk. Inilah masa depan negara dan kita tidak akan membiarkan kawasan luar bandar ini tidak terbangun. Kita akan terus melaksanakan kerja-kerja ini. Bantuan yang kita bagi hari ini untuk meringankan beban mereka. Saya juga telah menguruskan kerana ada beberapa rumah yang rosak teruk. Bantuan yang saya bagi seberapa ini tidak akan menyelesaikan masalah mereka. Maka untuk beberapa rumah yang mana rosak teruk, kita akan menghantar mereka untuk memperbaiki kerosakan tersebut. Di kawasan Batang Kali, masjid ini merupakan salah satu masjid yang mana ramai jemaah yang mengunjung ke masjid ini. Dan dia bertempat di pusat tempat yang paling penting di Batang Kali. Dan sejak saya menjadi ahli parlimen, kawasan kampung ini merupakan di antara kawasan yang saya sentiasa mengunjung. Dan dalam salah satu lawatan saya ke kampung ini, ada permintaan daripada ahli jawatankuasa masjid dan juga penduduk tempatan, yang mana meminta saya memberi sedikit perumbangan untuk menaik taraf dan juga kerja-kerja penambahbaikan di ruang masjid. Dan saya telah beri sumbangan hampir RM100,000 dalam kerja bekalan yang diberi peruntukan tahun lalu. Dan saya berasa amat gembira kerana kita telah selesaikan kerja-kerja penambahbaik masjid di kawasan Batang Kali ini. Bangunan UMNO ni bangunan Dewan Orang Ramai sebenarnya di kawasan Felda Gedangsa. Dah lama wujud. Di sini digunakan untuk kemudahan orang ramai, orang-orang kawasan Felda ni, untuk aktiviti mereka, jamuan-jamuan sebagainya. Dewan ini memerlukan sedikit penambahbaikan dan naik taraf, dan mereka telah jumpa dengan saya. Dan saya hari ini meluluskan sedikit peruntukan untuk mereka naik taraf bangunan ini supaya dapat digunakan dengan selesa. Memandangkan Dewan ini tak digunakan untuk sekian lama, so saya pasti selepas peruntukan yang akan disalurkan, mereka dapat menggunakan Dewan ini untuk kegunaan orang ramai dan juga mesyuarat-mesyuarat kawasan Felda Gedangsa ini, dan juga untuk belia-belia juga untuk menggunakan. Saya harap lepas peruntukan pembangunan yang akan diberikan kepada jawatankuasa yang akan memantau Dewan ini, bukan saja akan digunakan dengan cara yang baik, tapi harap ada banyak aktiviti-aktiviti, dan Dewan ini boleh menjadi pusat pertemuan penduduk-penduduk belia-belia di kawasan Felda Gedangsa. Apabila kerajaan telah melaksanakan menaik taraf pengangkutan, contoh projek Lebuh Raya Utara Selatan yang mengikatkan Ulu Selangor melalui 7 persimpangan Lebuh Raya ini, memudahkan penduduk-penduduk di Ulu Selangor untuk ke depan, ke bandar dan sebagainya. Itu cara kita dapat meninggikan ekonomi ataupun kerja di Ulu Selangor ini.